Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mengadakan mesyuarat khas hari ini bagi membincangkan tarikh-tarikh penting pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Balakong. Jadi untuk perkembangan terkini, kita terus saja ke Ibu Pejabat SPR di sana. Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menerima pemakluman resmi daripada Speaker Dewan Undangan Negeri Selangor Yang Berhormat Tuan Eng Swee Lim pada 27 Julai 2018 berhubung dengan kekosongan luar jangka kerusi Dewan Undangan Negeri Dun N27 Balakong berikutan kematian penyandangnya Yang Berhormat Tuan Eng Tien Chi yang telah meninggal dunia pada 20 Julai 2018. Sehubungan dengan itu, SPR telah mengadakan mesyuarat khas pada hari ini dan menetapkan bahawa satu pilihan raya kecil perlu diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarikh kekosongan mulai pada 21 Julai 2018 untuk mengisi kekosongan di kerusi DUN berkenaan bagi maksud menjalankan PRK ini. SPR telah menetapkan tarikh-tarikh seperti berikut. Tarikh keluar rit 30 Julai 2018 iaitu pada hari Isnin pada hari ini. Hari penamaan calon 18 Ogos 2018 iaitu pada hari Sabtu. Hari mengundi awal 4 September 2018 iaitu pada hari Selasa. Hari mengundi 8 September 2018 iaitu pada hari Sabtu. Tempoh berkempen yang ditetapkan adalah 21 hari bermula pada hari penamaan calon sehingga pukul 11.59 malam 7 September 2018. Bagi urusan permohonan undi pos luar negara dan dalam negara, tarikh buka dan tarikh tutup permohonan adalah seperti berikut. Tarikh buka 30 Julai 2018 iaitu pada hari Isnin hari ini. Tarikh tutup 18 Ogos 2018 iaitu pada hari Sabtu. Bagi menjalankan proses pilihan raya kecil ini, SPR telah bersetuju untuk melantik Yang Bahagia Datuk Haji Rosli bin Osman, Pegawai Daerah Ulu Langat sebagai Pegawai Pengurus Pilihan Raya Kecil DUN N27 Balakong. Beliau akan dibantu oleh 3 penolong Pegawai Pengurus. SPR juga bersetuju menubuhkan satu pasukan pengat kuasa kempen pilihan raya atau PPKPR untuk memantau semua aktiviti kempen pilihan raya sepanjang tempoh resmi berkempen. Bagi menjalankan PRK N27 Balakong ini, SPR akan menggunakan Dewan Utama DIMIN, Pejabat Daerah Tanah Ulu Langat Selangor sebagai pusat penamaan calon dan pusat penjemulahan resmi undi. Pada pilihan raya kali ini, seramai 998 orang petugas dilantik untuk mengendalikan proses PRK N27 Balakong. Manakala, sebanyak 17 buah premis bangunan akan digunakan sebagai pusat mengundi yang mengandungi kesemuanya 129 tempat mengundi atau saluran dan dianggarkan memerlukan anggaran peruntukan sebanyak RM1.5 juta. Bagi PRK N27 Balakong ini, SPR turut menyediakan kemudahan dan penambahbaikan sebagaimana yang telah dilaksanakan di PRK N49 Sungai Kandis, iaitu yang pertama, disediakan 2 saluran khusus
bagi pengundi yang berumur 60 tahun dan ke atas. Kedua, SPR juga turut memanjangkan tempoh pengundian dari jam 8 pagi hingga 5.30 petang berbanding jam 5 petang sebelum ini. Dan yang ketiga, menambah saluran mengundi di pusat-pusat mengundi yang mempunyai jumlah pemilih yang ramai. Bagi PRK N27 Balakong ini, sebanyak 29 saluran baru diwujudkan bagi mengelakkan jumlah pengundi terlalu ramai di satu-satu saluran, menjadikan keseluruhannya adalah 129 saluran berbanding 100 saluran semasa PRU14. SPR akan meneruskan penambahbaikan di PRK Dun N49 Sungai Kandis, manakala penambahbaikan baru yang akan dilaksanakan di PRK N27 Balakong adalah penambahan petak undi di dalam tempat mengundi atau di tempat saluran kepada 3 petak undi, di mana amalan sebelumnya adalah 2 petak undi sahaja. Penambahbaikan ini adalah bertujuan mempercepatkan lagi proses pengundian di saluran-saluran mengundi. SPR berharap dengan penambahbaikan ini, ianya dapat mengurangkan kesesakan di tempat mengundi dan memberi keselesaan kepada pengundi menunaikan tanggungjawab masing-masing. Daftar pemilih pilihan raya yang akan digunakan untuk PRK ini adalah sehingga suku pertama tahun 2018 yang dikemas kini sehingga 20 Julai 2018. Daftar pemilih tersebut mengandungi 62,219 orang pemilih berdaftar yang terdiri daripada 62,160 orang pemilih biasa, 31 pemilih awal dan 28 orang pemilih tidak hadir luar negara. Daftar pemilih tersebut akan mula dijual pada 6 Ogos 2018. Pada tarikh berkenaan juga, para pengundi boleh membuat semakan daftar pemilih untuk mengetahui maklumat pusat mengundi, saluran mengundi dan nombor bilangan mereka melalui laman web SPR. Adresnya www.spr.gov.my atau menelpon ke talian 03-889-27018 atau melalui SMS 15888 atau melalui aplikasi My SPR Semak.